Laburan situ. Yeah.
这是晚上了的。
Ikonya. Kan dia kadang, baik kau boleh matang. Buka lah dah, kena radang dah. Hei, tak nampak dia ni. Yeah, just like you and I. Pick him. Feel like it. Pick him. Nampak dia dah ni tiri kan? Ni aku si kuah. Tari! Kau nanti ya. Kau nanti nanti ya. Bah suara. Bah suara. Puja. Soranda nak kekenan yang dah. Ke bawah. Banyak nyanyi. Tarik.
Quoi? Bye!